Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Nur Azimah Sulaiman, Melaka TV. Melaka semakin berkembang pesat berikutan usaha kerajaan negeri menjadikan negeri ini sebagai pusat pendidikan terkenal di rantau ini. Melaka telah mempunyai 21 buah institusi pengajian tinggi awam dan 26 institusi pengajian tinggi swasta. Ketua Menteri Datuk Seri Mohd Ali Rostam berkata, sasaran serta matlamat kerajaan negeri untuk menjadikan Melaka sebagai pusat kecemerlangan pendidikan dunia semakin menjadi kenyataan. Kita telah menubuhkan juga MyCos. Kita juga ingin menguji kebolehan ekonomi berasaskan pengetahuan kepada pentadbir-pentadbir kita. Kita tak boleh hanya dengan teori, teori mesti dilaksanakan. Kejayaan kita 80% bergantung kepada sikap, 20% bergantung kepada ilmu dan kemahiran. Jadi ilmu kemahiran hanya 20% saja. Yang lebih itu sikap kita. Kita juga ada kolej di MBI. Jadi terpulang kita ada Akademi Panjungan Melaka. Terpulang kepada CEO masing-masing untuk mencuba bakat masing-masing. Kita mempunyai peluang, terpulanglah kepada tuan-tuan untuk menentukan kejayaan. Begitulah juga ketua-ketua jabatan. Kita mencuba banyak ketua jabatan. Saya berpendapat elolah ketua jabatan adakan KPI sendiri, supaya tuan-tuan boleh mengukur kemampuan tuan-tuan sebagai ketua jabatan. Ini merupakan rentetan dari tumpuan pelajar yang memilih untuk belajar di sini, bukan sahaja datang dari luar negeri Melaka, malah di luar negara. Sehingga kini, sektor pendidikan terus berkembang dan kerajaan negeri sentiasa menjadikan peluang pendidikan di negeri ini terbuka luas bagi menjadikan negeri ini lembah pendidikan tersohor dalam konteks pelancongan pendidikan sebagai salah satu sektor pelancongan negeri ini. Bagi memenuhi kehendak pasaran dan menghadapi cabaran global, satu plan strategik pengajian tinggi telah digubal bagi meningkatkan kualiti, daya saing, kreativiti serta inovasi dalam pengajian tinggi.